Ha, kalau dapat murah, belilah. Berapa ml? 30 ml sayang, boleh tahan sebulan. Kenapa yang cakap boleh tahan sebulan? Korang pakai satu pump. Satu pump banyak tau, jap. Lili. Satu pump ni banyak. Faham tak? Satu pump ni banyak. That's why I cakap pakai satu pump je. Rambut I cepat je panjang. Kalau tak percaya, nanti korang masuklah live I lagi 2 bulan. Boleh dapatkan secepat, okay? Memang lembutkan rambut. Korang tengok rambut I berkilat. I tak tipu. I tak tipu. Kalau I tipu, I dosa masuk api neraka. Okay, pergi grab sekarang. Pergi grab cepat. Terima kasih.